persediaan untuk menghadapi pilihan raya. Kami bincang panjang lebar usaha-usaha yang seharusnya dijalankan oleh parti baik di peringkat pusat maupun di peringkat bahagian. Antaranya ialah pendaftaran pengundi. Kerana daripada kajian yang dijalankan oleh pihak MCA kita dapati masih ada banyak ahli-ahli MCA yang belum berdaftar sebagai pengundi. Dalam lingkungan berbeza-beza daripada bahagian-bahagian daripada 5 hingga 15 peratus. So kami berpendapat peratusan ini adalah amat tinggi. Dan kami telah memberi arahan supaya dalam enam bulan ini, semua ahli-ahli MCA seharusnya berdaftar sebagai pengundi. Dan di samping itu, mereka juga seharusnya menjalankan aktiviti-aktiviti pendaftaran pengundi yang baru. Di kalangan yang bukan ahli MCA. Dan juga ada cadangan supaya semua ahli yang berhormat MCA akan mulakan apa yang dikatakan tweeting. So kami memberi mereka masa satu bulan supaya tweeting ini dapatlah dijalankan. So ini bermakna sekurang-kurangnya 46 wakil rakyat kami seharusnya menjalankan tweeting supaya kita dapatlah berintegrasi dengan pengundi, dengan masyarakat tempatan dan kepada mana-mana pihak yang minat. Hari ini juga Presidential Council menerima perakuan daripada lembaga disiplin. di mana mereka mencadangkan supaya seorang ahli MCA Lau Teck Heng yang datang daripada Pulai seharusnya tindakan yang telah diambil oleh parti untuk menggantung keahlian beliau sudah berlarutan lebih daripada 10 bulan. So, perakuan daripada lembaga ialah kaliannya seharusnya dikembali atau dipulihkan. Berkaitan dengan MCA menyokong sepenuhnya cadangan Kementerian Pelajaran untuk mewajibkan Mandarin dan Tamil di sekolah-sekolah aliran Cina dan Tamil. Kami berpendapat ini adalah cadangan yang baik walaupun kami nak menekankan bahawa sebelum cadangan ini dilaksanakan Kementerian Pelajaran memastikan bahawa adalah guru-guru terlatih yang mencukupi yang kedua ialah infrastruktur yang sesuai yang ketiga tidak seharusnya dikatakan menggunakan sekolah-sekolah guru-guru -sekolah, eh, daripada SJKC dan SJ SJKT sebagai pertukaran. Makna nak menjalankan tugas ini dia ambil daripada sekolah Cina atau Tamil. Kita berpendapat ini adalah tidak tidak seharusnya dilakukan. Sebaliknya, Kementerian Pendidikan seharusnya mempertingkatkan latihan guru-guru aliran Cina untuk menampung permintaan yang akan meningkat lanjutan daripada pelaksanaan cadangan ini.